Okay, perkembangan terbaru saya, biasalah seorang pelakon dia akan bershooting. So drama, actually tengah role dua drama, actually tiga drama. Okay, drama pertama like drama 26 episod, dia pengantin tu untuk siaran RTM. Lepas tu next week ada drama untuk TV3, it's a telling movie called Check In. And then satu lagi untuk slot Ramadan, 20 episod Cik Sempena, yang akan ditayangkan pada bulan Ramadan. Lelaki Alpha adalah lelaki yang memang perlu ada sifat ni pada setiap lelaki. Because kalau dalam kata lain, kadang-kadang kalau kita kahwin, contoh example kau kahwin, so lelaki akan jadi ketua keluarga, betul? Maknanya itulah definisi lelaki Alpha. So basically lelaki Alpha ni memang important untuk seorang lelaki tu kena ada sifat ni. Jangan lupa dapatkan Intrend edisi Februari 2018. Terima kasih pada ucapanmu.